Hai, saya Fisarudin kepada Ibu Segmen Serius Fakta. Hari ini ada satu fakta menarik tentang telefon sempena ulang tahunnya yang ke-20 iaitu Nokia 3310. Bila saya bercakap dengan orang ramai apakah telefon yang paling cool atau telefon yang pertama atau telefon yang paling legendary, ramai akan menominate telefon ini, Nokia 3310. Jadi hari ini saya akan bercakap kenapa Nokia 3310 ini adalah telefon yang legendary, apa yang membuatkan ianya unik dan paling penting sekali Kenapa ianya uh, adalah peranti yang masih lagi orang banyak bernostalgia dan jadi antara pilihan Nokia untuk dalam reboot dan mungkin ada beberapa fakta lain yang mungkin anda tak tahu jadi kita mulakan dahulu tentang rekaan sekarang ni bila anda tengok telefon pintar normal telefon punya rekaan sebegini tak ada aerial tapi sebenarnya Siri 3000 yang dilancarkan pada tahun 1999 dan inilah peranti kedua untuk Siri 3000 tak ada langsung aerial jadi dengan rekaan yang clean ini menjadi predecessor kepada rekaan telefon sekarang yang boleh bentuk berkotak tanpa perlunya ada aerial satu lagi melepakan telefon ini unik ialah harga jualannya anda ingat tahun 2000 orang baru nak bernilai, nak jinak nak beli telefon mudah alih dan harga jualannya pada waktu itu sekitar RM600-700 boleh dikata, dikatakan sebagai amat mampu milik dan kalau kita tengok kat luar negara waktu tersebut dijual pada harga sekitar rm pound banyak peranti yang dilancarkan sebelum itu harganya terlalu mahal dan ini menyebabkan peranti ini sangat popular kerana ianya sangat murah pada waktu tersebut dan dianggap sebagai indestructible. Ada joke di kalangan orang katakan anda sebab kenapa telefon ini ada orang jual casing bukan sebenarnya nak mempertahankan peranti daripada kerosakan tapi sebenarnya kalau terjatuh sebenarnya nak mempertahankan objek lain daripada kerosakan. Kalau lantai nak elakkan lantai daripada rosak. Dan ini bukan exaggeration. Saya sendiri pernah terjatuh telefon daripada tingkat 3 semasa di college memang tak ada kerosakan yang teruk. Cuma uh, casing tu agak barai. Satu lagi feature yang menarik ialah fungsi chatting dengan 459 aksara SMS dan jika anda ada masa tu ada girlfriend ke apa anda hantar SMS anda terima ianya dipaparkan dalam threaded mode macam anda tengok dalam aplikasi WhatsApp sekarang. Jadi anda boleh follow siapa yang hantar apa mesej sebelumnya. Jadi ini adalah satu perubahan anjakan paradigma yang tak ada pada peranti, peranti lain dan kini dah jadi standard pada kesemua aplikasi pemesejan yang anda gunakan sekarang. Satu lagi memakai yang legendary ialah bateri boleh tanggal. Walaupun hanya sebesar 900 mAh, ya yeah, 900 mAh, ianya boleh bertahan sehingga 260 jam. Semasa saya gunakan 3310 di kolej dahulu, alah kebiasaan untuk charge telefon seminggu sekali. Bayangkan, seminggu sekali. Bila last time anda boleh ingat, anda sebenarnya memerlukan pengecasan seminggu sekali untuk telefon pintar anda. Saya yakin tak pernah ada. Pasal sekarang alah mustahil untuk mendapatkan hayat bateri yang amat panjang ini. Kita bercakap tentang Nokia lah mustahil kalau tak cakap pasal game. Telefon ini hadir dengan 4 game dan seperti biasa kalau Nokia Snake to ialah boleh katakan ialah itu adalah Angry Birds pertama untuk telefon muda alih. Semua orang guna, semua orang main dan semua orang ada high score. Dan kalau anda ada high score kadang-kadang pergi kat telefon member, pedajal dia punya telefon, letak high score anda dengan main dengan lebih baik pada dia. 35 ringtone disetakan dengan setiap pembelian. Dan tapi walaupun ada banyak sebegitu pun, saya yakin kebanyakan orang yang ada telefon Nokia akan menggunakan ringtone yang ini saja kan. Memandangkan Nokia 3T adalah peranti yang punya status legendary di kalangan pengguna, jadi tidak mengejutkan pada tahun 2017 apabila Nokia ingin kembali semula ke arena penghasilan telefon muda alih, mereka menghasilkan 3, -3 trend generasi kedua dengan sokongan 3G dan juga sokongan 4G. Satu perbezaan lain yang di, anda lihat dari kedua model ini ialah satu skrin yang lebih besar dan akhirnya ada kamera pada bahagian belakang. Jadi ini adalah sedikit sebanyak fakta tentang Nokia 3310, mengapa ianya legendary dan apa yang membuatkan ianya antara peranti yang sehingga sekarang orang anggap sebagai terbaik. Jadi selamat hari ulang tahun kepada Nokia 3310. Semoga ada banyak lagi peranti seperti ini dan semoga Nokia boleh menghasilkan lebih banyak peranti legendary selepas kembali dengan HMD Global. Jadi, sekian sahaja untuk waktu ini. Bye-bye.